Okey, adik bawa cepat adik, adik, adik. Give me five, mami. Give me five, mami. Give me five, mami. I give me five. What? Give me five. Give me five, mami. Give me five. Situ lah. Give me five lah. Tak. Okay, cepat. Sip. Okay. Tak apa-apa. Okay, sip, sip, sip. Adik tanah pula. Tanah, tanah, tanah. Adik tanah. Tum, tum, tum. Okay. Tepuk tangan, tepuk tangan. Air, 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 air pasang malam. Turun sana. Pukul lima. Tepuk tangan bangun lah. Tepuk. Dirampok. Eh, tak kena. Tepuk. Oh, bunga. Tepuk. Pokok bunga melu tanam tepi. Tepuk cepat. Anak. Okey, itik bertelur. Ayam, ayam, ayam mengeram. Tengok, tengok. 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 Tengok gigi. Mana gigi ada gantung? Ada gantung gigi tak? Gantung, biar gantung. Mana? Tu kat tangan ni. Mana? Hebat tak? Tak sakit. Tak sakit kan? Gigit, gigit, gigit. Gigit tisu, gigit tisu. Gigit tisu, gigit. Haa, gigit. Tak sakit kan? Relax aja adik. Haa, darah. Dia mana darah sikit. Ah. Hebat tak? Baik. Yang tu pun ada dah nak keluar dah. Yang tu pun nak gigi keluar ni. Tak apa, banyak gigi cabut lagi bagus. Tunjuk gigi adik. Mana gigi adik tunjuk kat mami? Tak ada dah. Tunjuk gigi adik. Tutup, tutup, tutup. Darah. Ah. Nanti komo okey gigit. Komo apa? Okey, tunjuk kat mami. Ni gigi saya. Ni gigi saya ni pegang tunjuk. Peganglah tunjuk. Ini gigi saya. Yang pertama. Yang pertama tu cabut. Mana tengok? Ini. Mana gigi awak? Kita tengok. Peganglah apa betul tak nampak? Itulah gigi yang penggigit memang mami tau. Dia macam tu patah gigi ada darah sikit tau. Ah, gigit. Gigit. Tak sakit kan ni kan? Tak ada kapas lah, ada kapas. Tak sakit pun kan? Ada. Adik tak sedar pun. Eh, kita cabut dah ke? Tak tahu. Ni. Oh, man. Tahniah, adik. Okay. Lagi saya sudah tercabut. Saya sudah sakit sangat. Jangan pegang tu jari pedih. Sebab jari tu masin dia pedih tu. Oi, tak sakit? Cakap. Ada darah, jangan cabut, jangan cabut. Ni. Adik cerita, sakit tak? Saya rasa... Sakit-sakit sikit. Komo, komo, komo. Jangan, jangan telan. Ha? Sikit dia lagi darah lagi gigit. Ha. Gigit ha. Cakaplah kat mami. Jangan. Apa perasaan anda? Ni buang agak. Tisu. Dia kata rasa best kan? Ada rasa sakit tak? Ada dah sikit-sikit. Ya. Hebat. Lelaki hebat. Bye bye.